Okay, example six, vertical circular motion. A sphere of mass five kilogram is tied to a string. It moves in a vertical circle of radius 0.55 meter at a constant speed of three meter per second as shown in the figure. Determine the tension of the string at point A, point D, and point E. Ah, uh, point A kat mana? Point A di atas sekali. Tu point A. Point D, point D di tepi pukul 3 dan point E, point E di di bawah. Okey. So terlebih dahulu kita nak identify apa dia force pada setiap point dan ke manakah arah force pada setiap point. Pada objek ini, ada dua force yang bertindak ke atas dia. Yang pertama sekali adalah weight, yang ini force due to, gra due to gravity. Dan yang kedua sebab the sphere is tied to a string, therefore akan ada tension pada pada objek ini. The direction of tension is along the string away from the object. So kalau saya lukiskan force tension pada objek ini pada tali tetapi menjauhi objek. Ha, itu tension. Dalam erti kata lain, tension kita menunjukkan arah arah center lah. Okay, pada point A, pada point E, pada point D. Itu chapter 4 kita dah belajar. Yang kedua, weight. Weight, sentiasa kita tahu bahawa the direction of weight is downward. Sentiasa direction of weight ke bawah. Therefore, kalau saya lukis pada point A, direction of weight ke bawah. Pada point D, direction of weight ke bawah. Dan pada point E, direction of weight pun ke bawah juga. Ah, ha, Okay. So itu dia force yang bertindak pada objek ini pada point A, pada point D, pada point E. Okey, sengaja saya nak transfer gambar rajah itu ke dalam free body diagram. Pada point A kita ada tension ke bawah dan juga weight ke bawah. pada point D kita ada tension ke kiri dan juga weight ke bawah tu point point D point A dan pada point E kita ada tension ke atas dan weight ke bawah. Okay. Now, kita perhatikan direction of acceleration. Direction of acceleration pada point A ke bawah lah to the center pasal the center dia ke bawah. Direction pada point D ke kiri ya. Eh? ini towards the towards the center. Dan direction pada point E, direction of acceleration pada point E adalah ke ke atas towards the towards the center. Jadi, dalam pengiraan kita direction towards the center dalam chapter chapter 6 ini kita akan define sebagai po positif. So dalam A atas positif, eh bawah negatif, bawah positif atas ne eh, negatif. Dalam point D, kiri positif. Kanan negatif. Jelas kat situ. Dan pada point E. Okay, ingat direction to the center adalah apa? Positif. So, atas positif. Bawah ni. Eh? Bawah negatif. Ha, barulah kita boleh apply. Newton second law ataupun equation of centripetal force. Okay. So, kita nak tentukan direction of tension. Okay, kita tengok dulu pada point A. Okay, kita dah kata the net force, centripetal force is equals to mv square over r. Kita nak tengok force along the radius. Apa dia along the radius? Yang inilah dia. Sepanjang radius ni. Apa force dia? Apa dia force dia daripada sini? Ini along the radius ni. Dan saya, dan saya highlightkan tu. Yang mana tak kena highlighter saya, maka force tu tak ada kena mengena lah. Ha? Kita nak tengok along along the radius lah sahaja. Okay. Jadi kita tengok along the radius pada point A ada dua force. Yang ni T dan juga W. So centripetal force ni saya dah cakap dah adalah net net force. Hasil tambah force along the radius. So dalam case point A kita akan ada Okay, positif t plus w is equal to m times v square over over r. Ah, gitu. Okay. So kat sini kita boleh kita boleh selesaikan. Okay, so t is equal to m v square over r. W pindah sebelah. W sama dengan m times g. Okay, so dia akan jadi minus m times g. Substitutekan value, kita akan dapat t is equals to, the mass is 5 kilogram, times the speed is 3 meter per second, square, divided by the radius, which is equals to 0.55 meter, minus 5 times 0.81. Dan kita akan dapat tension kat sini bersamaan dengan. Okey, seorang. So Uh, sir, jawapan dia 32.7681 Newton. Terima kasih berhari. 32.768 eh. 32.768 Newton. Terima kasih. Benar jawapan awak. Boleh juga kita tuliskan dalam dua titik perpuluhan kat sini tiga pun boleh. Tiga pun boleh. Ha, jadi faham ya? Eh? Bagaimana nak apply, bagaimana kita nak identify force along the the, the radius itu. Okey, kita tengok pada pada point D. Pada point D, kalau kita tengok, the force that is along the radius hanya ada satu saja yang ini, T. Okey, W dah tak ada kena-mengena dengan uh, kita punya equation. Okey, jadi pada point D, Fc is equal to mv square over r. At the point D, the only force that is along the radius is ten tension. So tension is equal to m times v times m times v square over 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 r. So kita boleh kira nilai T. Mass is five kilogram times the speed square three square over the radius zero point five. Kita akan dapat nilai T. pada point D adalah bersamaan dengan 90 Newton sir. 90 eh? So radius dia 0.55. 0.55. Ya yeah, oh. betul. Uh, saya salah, saya salah, saya salah. 0.5 lah. 81.81 81, sir. 81.81, bukan 81. 81.82. Ah uh, hujung sekali lapas 1.81 okey kalau 81.81 .81, maka kalau kita nak tuliskan dalam dua titik perpuluhan betul tak eh? jadi dia akan jadi 81.82 newton okey itu force pada point d tension pada point d dan yang terakhir sekali adalah tension pada point e Okay, kita tengok pada point E ni. Kedua-dua weight dan juga tension ada pada along the radius. Ha, Okay, along the radius. Jadi, the net force FC is equal to MV square over R. The net force adalah hasil tambah force along the radius. So, kita ada positif T plus negative W. Siapa so, negative W? Pasal direction of W tu arahnya arah negatif. Ha? Is equals to mv square over over r. So di sini kita akan nampak, kita boleh rearrange equation ni. Kita akan dapat t is equals to mv square over r. Negatif w pindah ke kanan, dia akan jadi plus positif uh, plus w. Okay, w sama dengan m times m times g. So kita masukkan saja uh, info value yang kita ada untuk cari nilai nilai tension 5 times speed square over radius is 0.55 plus 5 times 9.881. Okay, berapa value? 130.87 Newton. 130.87 Newton. Terima kasih. Okay. Sebelum saya tamatkan perbincangan example 6 ini, saya nak awak perhatikan sesuatu benda. Kita dapat dapati bahawa tension pada point E, baik saya labelkan sebagai TE, eh, besar berbanding tension pada point, point D dan tension yang paling lemah sekali adalah tension pada point, point A. Okay, so maksudnya kat sini maximum tension adalah pada pada point E. Itu yang pertama. Minimum tension adalah pada point point A. Jadi, kalau tali ni nak putus, dia akan lebih uh, ada high possibility untuk putus di sebelah bah, bawah sebab tension dia adalah maksimum pada point pada point E. Ha, pada point A, dia tak berapa nak putus sangat. Kalau awak pusingkan tali dalam vertical circular motion pun, awak akan rasa force yang kuat kat bawah, force yang lemah di di atas. Okay, so itu saja perbincangan kita example 6.